salam sejahtera. Sekarang ini saya Muhammad Azam Shah Yaakob. Bersama saya adalah pengurusi Syuriahcare Puan Siti Sakinah Mio Omar Baki. Sekarang ini kita berada di salah satu masjid yang musnah akibat dibom oleh pemerintah atau rejim Bashar. Sama saya, boleh Ustazah ni, ini mungkin salah satu yang pengalaman Ustazah dapat masuk di sini. Kiranya hari ini adalah hari bersejarah bagi saya dan juga tim kami dari Syuriahcare kerana dapat memasuki sehingga ke kawasan Al-Bab ini, di mana kita lihat ya, kesan pengeboman itu sangat ketara, di mana menara pun telah rosak dan juga masjid rosak sepenuhnya. Sebelum kita tiba ke kawasan ini pun, kita telah pergi ke kawasan perkhemahan camp di mana terdapat lebih 200 keluarga di sana dan keadaan sangat-sangat menyedihkan. Saya sukar nak bercerita kerana sangat sebab melihat keadaan mereka, dan inilah sebenarnya yang berlaku di kawasan ini dan di banyak kawasan sebenarnya di dalam Syria akibat daripada peperangan. بداية الثورة طلع مظاهرات واعتقل أول معتقل في قبرسين وأول شهيد بمدينة الباب. في حدا استشهد من عائلة تقى؟ أخي أكبر مني بسنتين. في شيء سيد سربي حياة تقى؟ شو حساسك هلا بعد ما العالم ظلمنا كله مظلومين كلياتنا شو مظلومين شو قتال هنا؟ ما في قتال؟ حاليا ما في خالص، ان شاء الله بتنهي ان شاء الله ما في. يلا اني ما اتفجد انا روح لغاني روح لغاني حسين يا حسين ما دورك روح بارد هون؟ لا لا مو بارد؟ مو بارد؟ وين خيمتكم؟ وين الخيمة؟ Baik, sekian laporan saya Muhammad Azam Syah Yaakob dan jurugambar Nur Farizah Abdul Rahman di Al-Bab, Syria. Assalamualaikum.